Keadaan banjir di Melaka pulih sepenuhnya apabila pusat pemindahan sementara terakhir di Sekolah Kebangsaan Seri Mendapat Jasin ditutup pada 7 petang Khamis. Lebih 47% daripada jumlah korban jalan raya dari tahun 2011 hingga 2020 terdiri daripada belia dan kanak-kanak. Lebuh raya berkembar Bukit Kukus di Paya Terubong akhirnya dibuka secara rasmi kepada orang ramai. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.